Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'du. Apa khabar saudara? Alhamdulillah. Sekali lagi dengan izin dan ketentuan darinya dapatlah sekali lagi kita bertemu menerusi siaran halakah pada malam ini. Saudara, malam ini halakah dalam edisi masjid ke masjid kita begitu beruntung dan istimewa sekali. Kerana pada malam ini kita bergelanggang secara langsung dari Masjid Bukit Aman di Kuala Lumpur dan kita bersama-sama juga dengan hampir sebagian besar warga Sang Saka Biru yang merupakan penghuni di Bukit Aman ini. Alhamdulillah kita dapat bersama dengan mereka dan juga para penonton di rumah. Kita nak bincangkan juga satu tajuk yang menarik perhatian ramai orang khususnya kaum adam ataupun orang lelaki. Apakah tajuk tersebut? Untuk edisi dari Masjid Bukit Aman ini, kita membincangkan satu tajuk berkenaan makhluk bidadari. Makhluk bidadari. Saya percaya di hadapan kita dalam masjid ini kesemuanya calon-calon syurga insya-Allah ya calon-calon syurga nak jadi calon yang Muhammad belum tentu nak jadi calon parlimen mimpi calon syurga insya-Allah pasti sebagai seorang mukmin syurga adalah harapan setiap daripada orang beriman kenapa dia menjadi harapan kerana tawaran-tawaran yang ada di dalam syurga itu begitu luar biasa dan menjadikan mata kita terbeliak antara tawaran-tawaran di dalam syurga inilah yang akan kita bincang malam ini iaitu makhluk bidadari salah satu daripada tawaran Allah kepada orang-orang yang beriman seperti yang kisah kita pernah dengar bagaimana Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu mengadu pada Nabi ya Rasulullah saya ni orang ejek macam-macam hitam lah itulah inilah saya ni gelap ini ini kata Nabi jangan sedih wahai Bilal awak hitam memang tapi nanti dalam syurga bidadari kejar awak. Bilal pun tanya pasal bidadari kejar saya. Mereka nak cubit-cubit muka awak. Bilal tanya, eh kenapa bidadari nak cubit muka saya? Dia nak ambil daripada awak, dia nak buat taik lalat. Itu dia suka dengan awak. Jadi ini sangat menjadi pengharapan kepada kita khususnya tuan-tuan yang hampir lebih kurang macam Bilal bin Rabah juga. Dia menjadi harapan kepada kita. Sebab itu tajuk ini kita pilih, kita akan bincangkan lebih mendalam tentang makhluk bidadari ini dan sudah pastinya tiap-tiap minggu kita akan bersama-sama dengan tetamu kita. Dan pada malam ni saya kira masyarakat umat Islam di Bukit Aman khususnya merasa begitu beruntung sekali kerana kita dikunjungi oleh seorang tetamu yang merupakan seorang nama besar di persada ilmu tanah air, seorang ilmuwan, seorang ulama yang berkunjung pada kita malam ini membincangkan tajuk makhluk beda dari saya perkenalkan yang berbahagia Al-Fadir Dr. Zulkifli bin Muhammad Al-Bakri Seorang pendakwah dan juga seorang penulis buku Apa khabar yang bahagia Dr. Alhamdulillah Terima kasih sudah datang ke tempat kita di Bukit Aman pada malam ini Dan pasti juga kita akan bersama dengan tetamu tetap kita Iaitu Al-Fadil, Ustaz Ahmad Tarmizi, Abdul Rahman, al haj Yang akan bersama-sama dengan kita menyelitkan bacaan-bacaan ayat quran Supaya menjadi panduan tentang perbincangan kita Halakah akar tradisi ilmu Baik, sebelum kita mulakan perbincangan tentang makhluk Bida dari ini. Apa kata Ustaz Tarmizi? Bahangkali, ya. apa ayat yang boleh kita perdengarkan pada malam ini... ...yang sekurang-kurangnya memancing gairah kita ya. membincangkan tajuk ini lebih lanjut? Silakan, Apalagi Ustaz. Terima kasih kepada Al fadil Ustaz Bad. Yang saya hormati dan saya kasihi Al-Fadil Mursyid Dr. Zulkifli bin Muhammad Al-Bakri... Selanjutnya tuan-tuan dan puan-puan ibu ayah yang berada di Masjid Bukit Aman ini. Begitu juga tak lupa ibu ayah para penonton muslimin dan muslimat yang sedang menonton sekarang di kaca televisyen. Apa khabar semua? Alhamdulillah ya. Baik. Uh, InsyaAllah uh, untuk yang pertama ini, indikator yang pertama ini berkenaan dengan makhluk beda dari ini. Saya telah memilih uh, beberapa ayat daripada surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah. Juzuk yang ke-27 ayat 22 hingga 26. Sama-sama kita ikuti insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وحور عين كامثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما صدق الله العظيم Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Dan mereka dilayani bidadari-bidadari yang cantik parasnya. Seperti mutiara yang tersimpan dengan sebaik-baiknya. Semuanya itu sebagai balasan bagi amal-amal baik yang mereka telah kerjakan. Mereka tidak akan mendengar di dalam syurga itu perkataan yang sia-sia dan tiada pula sesuatu yang menyebabkan dosa mereka hanya mendengar ucapan selamat selamat dari satu kepada yang lain. Sodaqallahu 'azhim. Amat benarlah firman Allah Subhanahu wa taala itu. Saya kira itulah beberapa ayat untuk uh, permulaan ini Ustaz Fadhil. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Tarmizi kerana sudi mengemandangkan kepada kita bacaan sebagai permulaan gambaran kepada tajuk yang kita nak sembang pada malam ini iaitu makhluk bidadari. Saudara kalau kita merujuk kepada kepercayaan penganut-penganut agama di dunia pun mereka memiliki kepercayaan akan wujudnya makhluk yang dinamakan bidadari ini. Ada yang menggelarnya sebagai Viadari, ada panggil Widodari, ada panggil Widyadari, ada panggil apsara, apsari, dedari, pohaci, hori macam-macamlah nama sebutan-sebutan beda-dari. Bahkan di barat sekalipun mereka kenal dengan makhluk yang dikenali sebagai heavenly maidens. Ya, maid kita di syurga nanti yang non menstruating, non urinating, non defecating, child free, mana tak buang air besar, tak buang air kecil, tak pernah datang haid nifas wiladah dan tak tua-tua. Jadi saya nak kepada Dr. Zulkifli pada malam ni Kita bincangkan dari sudut perspektif agama kita Kita sering mendengar tentang masalah bidadari ini Namun mohon penjelasan kepada yang, Muhammad, yang, yang bahagia doktor Kenapa Allah cipta bidadari khas untuk kita What is the because? Kenapa Tuhan buat? Nah, ini sebagai mukadimah perbincangan kita Silakan Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh. Sahabat saya Sahibul Fadilah Ustaz Bad Sahabat saya Sahibul Fadilah Ustaz Termizi Barisan Kepimpinan Bukit Aman Seterusnya sahabat-sahabat rakan-rakan Muslimin Muslimat Sidang penonton yang dirahmati Allah Jawapan yang pertama ialah Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebut dalam nas yang dibaca oleh sahabat kita tadi jaza'am bima kanu ya'malun ya Sebagai balasan orang yang buat amalan salih. Jadi siapa yang nak kahwin dengan bidadari, kena beramal salih. Beramal tak salih memang tak layak. Baik. Menariknya tuan-tuan, bila sebut bidadari ini, sebagaimana sahibul fadilah sebut tadi macam-macam, saya nak ambil akhir daripada kalimah bahasa Arab. Kalimah hurun a'in. Apa makna hur, apa makna a'in. Hur ni maknanya kita kata mata tu apa ni yang perempuan yang mana disebut kalau kita kata hur ialah diambil daripada kalimah haura iaitu perempuan muda yang cantik yang comel yang orang panggil sedap tengok itu makna hur kemudian ain pula dengan makna mata Mata ni mata lah. Sebab manusia ni dia tengok dengan mata. Bila mata ni cantik maka cantik lah. Dikatakan tuan-tuan bila sebut hurain ini. Sebahagian menyatakan bahawa matanya bulat. Sebahagian menyatakan matanya cantik. Tuan-tuan nak tahu antara orang cantik di dunia ni salah satunya orang Syria. Tepat huru sekarang ni. Semoga Allah selamatkan mereka. Di mana kalau kita tengok mata tu tuan-tuan dia jadi tanda seorang tu seronok tengok. Pertama dia bulat, yang kedua hak putih-putih sungguh, hak merah, hak hak hitam hitam sungguh dan dia bulat cantik. Tu hebatnya mata orang ini. Allah guna kalimah hur'in wa hurunain dan Allah sifatkan kaamsalil lu'lu'il maknun. Sama seperti mutiara yang tersimpang apa makna mutiara yang tersipang? Siapa pernah beli mutiara yang duduk dalam kelopak dia. Jadi orang lain pun tak sentuh lagi. Artinya puas hati. Kadang-kadang kita dengar cerita-cerita yang tak baik. Tapi di sini bidadari itu adalah sebaik-baik antara yang terbaik. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Tafsiran daripada ayat ini sebagaimana yang dinyatakan oleh Al Imam At-Turmuzi bila tafsir wahurun hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun dia tafsir dengan maksud sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam safa'un fi safa'id durri allazi fil asdaf lam tudannis yadun apa makna bersih suci pada sucian daripada mutiara yang duduk dalam kelopaknya dalam sarangnya yang tak pernah disentuh oleh tangan. Tuan-tuan gaji -tuan, beli beli iPad tak. Bila beli iPad screen dia tu kalau kita duduk main situ kita tengok betul-betul main ke main kotornya tangan. Tetapi ini bersih langsung. itu beza kalau kita tengok hurin. Kalau macam ini tujuannya memberi satu gharbah tagrib kepada manusia galakan untuk berusaha sungguh-sungguh. Sebab itu tak pelik dalam sejarah Kita dengar para sahabah Tuk-tuk guru, orang alim Salafus salih yang baik Dia bersungguh-sungguh Sebab dia telah diberi Gambaran yang sebenar tentang bidadari Kalau kita buka dalam kitab Tazkiratul Awliya Cerita macam-macam Betapa indahnya ciptaan Allah ini Yang tidak wujud pada yang lain Mudah-mudahan kita dikurniakan Allah untuk memiliki bidadari bersyaratkan dengan Islam iman beramal dengan amalan soleh tambahan dengan takwa kepada Allah menjauhkan daripada sebarang perkara yang menafikan untuk menhuni syurga Allah taala wallahualam Allah majal minhum ma ya mudah-mudahan kita semua terpilih sebagai golongan yang dikurniakan dengan bidadari ini cuma doktor persoalan kita malam ni bila cerita beda dari bagi orang lelaki yang sehat, normal, fikiran waras, seronok. Mana tu yang betul tempat duduk kejap begini, seronok. Cerita cantik, comel, loteng, macam-macam. Tapi bagi orang perempuan ni daripada tadi mengentak-ngentak ni macam tak berapa puas hati. Adakah beda dari ni khas untuk orang lelaki saja? Ini sudah gender bias. Apa masalah sampai akhirat pun masih lagi gender-gender ni macam. Adakah bagi orang perempuan nanti dia sediakan pula untuk mereka ni apa bidadara ke apa ke yang boleh mereka sama-sama dengan kita malam ini. Silakan. Ya. Yang pertama dalam memberi jawapan macam ini saya teringat fatwa Syekh Hamka bila orang tanya soalan yang sama dia memberi jawab memang Allah akan bagi secukupnya keadilan kepada wanita-wanita yang salihah. Sebab apa Nas Al-Quran sebut ma tashtahihil anfus. Siapa yang masuk syurga, lelaki baik, perempuan baik, apa yang dia nak dia dapat. Maknanya kalau lelaki nak perempuan bidadari dia dapat. Perempuan dia nak dia akan dapat. Cumanya wanita-wanita yang masuk syurga ini dua. Kita tengok banyak nas yang Allah sebut wanazana ma fi sudurihim dan kami cabut daripada hati mereka mingril daripada rasa asad Kalau tengok cerita orang madu macam mana, setabak macam mana, bergaduh. Tetapi di sini, dia tak ada. Allah buang sifat macam ini. Bahasa yang Allah guna ialah nazakna. Apa makna nazakna? Maknanya kata orang, kalau istilah orang terganung, orang Terengganu. Saya ni orang Terengganu. Sahabat kita orang Terengganu. Okay. Kalau kita ambil ubi kayu, kita tarik tu orang panggil senjoh ataupun senyang. <laughs> Mana habislah. lah. <laughs> Mananya sikit pun tak ada asarki. ki. Sikit pun tak ada perkara yang ni. Jadi itu tanda dia. Baik. Daripada kenyataan ini juga nak gambarkan kepada kita bahawa Allah subhanahu wa ta'ala bagi. Wanita yang masuk syurga kedudukannya jauh lebih mulia daripada bidadari sebab dimukaddimahkan dengan amal di dunia dahulu maka dia dapat selayaknya sebab bidadari ini dia menjadi khadam kepada ataupun menjadi peneman kepada lelaki-lelaki yang ini beribadat pada Allah wanita-wanita sudah tentu kedudukannya cukup mulia wallahu alam jazakallah terima kasih bagi rata jadi Puan-puan pun berpuas hati layak penjelasan daripada yang bahagia doktor sebentar tadi. Mana pertamanya, puan-puan jangan selalu sangat marah suami di rumah. Nanti bakal isteri suami kita di syurga marah pada puan-puan. Eh, kau marah bakal suami aku. Nanti dia mati masuk syurga, tak layan lah nanti. Itu satu, layan lah elok. Yang kedua, kaum ibu puan-puan yang betul-betul beramal saleh, jaga suami, jaga semayang, jaga puasa. InsyaAllah, tidak perlu dapat bidadara tapi puan-puanlah bidadarinya nanti yang akan tinggal dalam syurga mudah-mudahan. Nampak ramai bergembira dengan penjelasan ini. Banyak lagi kita nak bincangkan tuan-tuan khususnya tentang rupa paras kecantikan bidadari dan penjagaan lagi. Namun saya fikir kita akan berehat dan beristighfar dulu seketika. Sekembalinya nanti kita akan sama membincangkan tajuk makhluk bidadari. Jangan ke mana-mana halakah tak tengok rugi. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Terima kasih saudara kerana masih lagi setia bersama kami hingga ke jam ini menerusi solat halaqah akal tradisi ilmu bersiaran secara langsung pada malam ini dari Masjid Bukit Aman Kuala Lumpur juga bersama dengan jemaah usrah besar kita keluarga besar halaqah warga Sang Saka Biru turut bersama dengan kita pada malam ini. Bincangkan satu tajuk menarik, kita dah bincang pusingan pertama tadi iaitu makhluk beda dari bersama uh, mursyid kita Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri. Baik doktor, kita nak sambung sedikit membincangkan. Sekarang ini bila sebut beda dari, tadi dah bagi gambaran awal, memang cantik, memang menarik perhatian kita. Dia kebiasaan orang nak tahu juga beda dari ni buat daripada apa. Sebab dia begini. Kalau manusia ni dia kalau nak umpamakan benda cantik, kalau orang perempuan wanita tu dia umpamakan dengan pokok kelapa sebagai contohnya. Dia kata rambut bak ikan mayang. Mayang kelapa benda lah cantiknya bukan. Rambut bak ikan mayang, hidung mancung bak seludang. Seludang ni orang buat bot je main seludang ni. Amda lagi pipi bak pauh dilayang buah pauh. Mata bersinar bak bintang kejora. Kalau bidadari ni pula dia buat daripada apa? Ah ha, ini sedap cerita ni. Silakan. Terima kasih. Sidang penonton yang dirahmati Allah. Kita tahu manusia daripada tanah. Jin daripada api. Bidadari ni daripada apa? Nas yang pertama menunjukkan dia daripada Tuhan. Maknanya Allah ciptakan dia. Dengan bahasa yang digunakan insya. Inna huna insyaa faj'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin sesungguhnya kami tumbuhkan mereka kami ciptakan mereka ini sebagai satu ciptaan ertinya dia bukan daripada tanah dia dalam bentuk yang lain dan dikatakan bahawa isu bidadari ini saya nukilkan beberapa riwayat hadis Riwayat yang pertama kerana masa tak sempat untuk dibaca hadis tersebut, saya cuba terjemah saja. Pertama riwayat At-Tirmizi menyatakan bahawa Allah ciptakan bidadari daripada tiga jenis. Bidadari ini ada tiga kategori. Kategori yang pertama paling rendah sekali diciptakan daripada kasturi. Yang kedua pertengahannya daripada ambar. Dan yang ketiga yang tingginya daripada kafur kafu ni bukan makna kapur baru gitu lah. Maknanya satu nama yang baik lah. Dan dia punya kening dia ini pula hitam yang bersambung daripada cahaya. Macam meh lah orangnya. Mengikut Anas radhiyallahu anhu r.a oh. menyatakan, Hurul a'in khuliqna minaz za'faran. Hur'in ini, bidadari ini diciptakan daripada za'farah. Bila sebut za'farah ni satu wang yang bawang yang kedua biasanya zaafara ni baiklah cantik baik kemudian dalam setengah riwayat yang lain sebagaimana tadi riwayat Baihaqi dan riwayat at turmuzi At-Tabarani dalam Al-Kabir dan Al-Awsat menyebut Allah ciptakan bidadari ini daripada tangan-tangan jari-jari kakinya sampai ke lutut daripada zaafara Daripada lutut sampai kepada dadanya Daripada kasturi azfar Daripada dadanya kepada lehernya Daripada ambar Dan daripada lehernya ke kepalanya Daripada kafur yang berwarna putih Artinya Allah ciptakan memang untuk Dijadikan dengan sebaik-baik manusia Sebaik-baik bentuk yang menyebabkan manusia Cukup rasa seronok dengan dia dan biasanya Allah akan sifatkan mereka ini dengan sifat-sifat yang baik. Antaranya ka'annahunna al wal marjan. Tengok mereka ni ibarat seperti permata yakut dan juga permata marjan. Artinya bidadari ini memang cantik sungguh ustaz. Dan dia lain daripada yang lain. Wallahu a'lam. Jazakallah. Mana tidaklah seperti wanita di dunia kulit putih kuning bak langsat ranum. Dagu bak lebah bergantung. Tak main lebah-lebah. Dia main zakparat. Main ambar. Masya Allah. Tak dapatlah kita bayangkan. Baik. Bagali Ustaz Termizi. Ya. Apa barangkali kita boleh mencelah di sini. Ayat-ayat suci Al-Quran. Yang memperkuatkan lagi. Cerita tentang makhluk bidadari kita pada malam. Nak menambahkan kegairahan. Silakan. Terima kasih. al fatihah Ustaz Bad, al fatihah al -Mushid tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Terdapat beberapa indikator yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan saya ingin mengambil uh, beberapa ayat dari surah Ar-Rahman, surah Ar-Rahman juzuk yang ke-27 ayat 70 hingga 76 barangkali boleh tambah. Saya kata pada gairah, kegairahan, Kesungguhan. insya-Allah insya-Allah. Baik. Sama-sama kita ikuti insya-Allah ya. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فيهن خيرات حسان فباي الاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان

Dalam kedua-dua syurga itu juga terdapat teman-teman yang baik akhlaknya, lagi cantik parasnya. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang hendak kamu dustakan? Iaitu bidadari-bidadari yang hanya tinggal tetap di tempat tinggal masing-masing. Maka yang mana satu di antara nikmat-nikmat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan? Bidadari-bidadari itu tidak pernah disentuh Sebelum mereka Oleh manusia Dan tidak juga oleh jin Maka yang mana satu di antara ni'mat-ni'mat Tuhan kamu yang kamu hendak dustakan Penduduk syurga itu bersenang-senang di dalamnya dengan berteleku di atas bantal-bantal Dan cadar-cadar yang hijau warnanya Serta permaidani-permaidani yang sangat indah Sadaqallahul Azim amat benarlah firman Allah Subhanahu wa taala itu. Demikian beberapa ayat yang saya bacakan mudah-mudahan tambah lagi semangat dan kesungguhan kita ya. untuk mencapai hamba Allah yang mendapat bidadari di syurga kelak insyaallah taala. Allah majal wajah kalian. Amin. Mudah-mudahan kita dipilih oleh Allah mendapat nikmat yang telah disebutkan sebentar tadi. Saya tertarik Ustaz Termizi bila Allah taala menyebutkan ya. hurum maqsuratun fil khiyam. Bidadari-bidadari ya. ini jelita, putih, bersih, pingitan. Ha, pingitan. Ha, bahasa kita pingitan. Duduk dalam rumah tak keluar-keluar. Memang putih lah. Tak kena matahari. Jadi punya lah cantiknya. Bangkali mursyid kita, Dr. Zulkifli. Kalau kita nak rujuk kepada Al-Quran, kepada hadis. Tentang gambaran-gambaran kecantikan ini. Kalau disusun barangkali, apa yang boleh kita kongsikan pada malam ini. Tentang kecantikan bidadari ini berdasarkan kepada pendedahan, pemahaman Al-Quran dan Hadis. Silakan. Ya. Yeah. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, sahabat-sahabat sekalian. Sebelum kita bincang lebih panjang lagi, cantik ni tuan-tuan dia ada dua. Fizikal tu satu hal cantik. Kedua, akhlak pun cantik. Walaupun dia duduk dalam syurga. Imam Al-Ghazali dia sebut manusia ni perangai atas muka bumi ni bayangan untuk akhirat dia. Kalau dia okey dunia, akhirat pun okey. Kalau KU, beratlah. Baik. Jadi Allah sifatkan bidadari ini, dia sebut hurum maksuratun fil qiyam. Bidadari, bidadari, maksurat. Apa makna maksurat? Maksurat ni kata ulama' dengan makna mata dia tu tak melilau. Dia duduk dalam rumah, dia duduk dalam khemah. Khaimah pula disebut khaimah kerana orang Arab suka khaimah. Orang Arab suka khaimah. Bahkan khaimah ni memang luar biasa. Baik. Jadi bila duduk dalam khaimah, suami ni datang. Dia duduk situ. Dia tak keluar macam Ustaz Bak catat kata tadi. Maknanya di sini akhlak dia baik. Akhlak dia cukup baik. Akhlak dia unggul. Dan bila sebut maksuratun fil khiyam. Dia tak sebut khaymah sebiji. Tapi dia sebut banyak khemah-khemah. Dan di sini nak gambarkan bahawa mereka ini bukan bilangan yang sedikit, mereka jumlah yang ramai. Tetapi kedudukan mereka adalah selesa antara satu sama lain. Tentang kecantikan mereka ini tuan-tuan, sebagaimana yang dibaca tadi, salah satunya dia tak pernah disentuh oleh mana-mana orang. Termasuk jin pun tak pernah sentuh. Baik. Kecantikan bidadari ini saya teringat dengan satu kisah. Seorang yang bernama Abu Umamah. Abu Syamah apa ni seorang ulama besar. Seorang panglima tentera besar dia cerita seorang perempuan, seorang lelaki mujahid Islami dalam Sifatus Safwa oleh Ibnul al-Jauzi kisah orang ni dia tengok bidadari yang cukup indah. Dia kata indah bidadari itu dia sebut dengan namanya sebagai Ainul Mardiyah. Akhirnya bila dia bertemu dia kata ana laka wa antali. Kamu aku untukmu kamu untukku. Akhirnya dia nak bersama nak sentuh saja dia kata tunggu besok. Kemudian besok dia mati syahid dalam peperangan tersebut. Akhirnya ...dia memperolehi hal tersebut. Dalam nyawa-nyawa ikan... ...dia kata... ...sekarang aku tercium bau bidadari... ...aku merinduinya Ainul Mardiah. Gambaran yang dia bagi tahu... ...cukup-cukup cantik. Bahasa yang digunakan bahasa dulu dia kata... ...masa saya bermimpi syurga... ...saya tengok bidadari yang cukup-cukup cantik. Bila saya pergi antara satu sama lain di taman ni... ...mereka kata... Kami hanyalah kadang, kadang pun cantik Ustaz. Akhir sekali dia kata mana saya punya isteri. Kemudian ditunjuk ke satu istana. Satu istana ni tuan-tuan cantiknya bila kita masuk kata dia. Dia punya katil dia tu tiang tu daripada emas. Bukan emas zuliang lah. Emas sungguh. Itu emas. Jadi bila dia tengok tu dia kata ibarat apa yang dia tengok wanita ini, bidadari ini kalah habis yang lain. Itu cantiknya. Maka pada masa itu fahamlah dia hebatnya bidadari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dikatakan tentang hal ini digambarkan dalam hadis yang banyak. Nanti saya akan bacalah satu persatu. Wallahu a'lam. Jazakallah. Terima kasih yang bahagia mursyid kita atas penjelasan tentang sedikit ataupun cuplikan kecil daripada rupa fizikal bidadari ini begitu cantik sekali gigi tersusun bak sirih disusun kulit putih bak kapas dibusur jari menghalus bak kacang bendi bibir bak seulas limau pinggang ramping bak kerangga betis bak bunting keladi tumitnya seperti telur dikupas sayur menghijau mencelah dada jalannya melamar cinta ...suaranya melempar rindu, berjalannya lenggang itik. Wah, begitu cantik sekali gambaran. <laughs> Tapi masih belum boleh lawan dengan kecantikan bidadari. Banyak lagi yang akan kita bincang dan sembang-sembangkan... ...tentang tajuk makhluk bidadari ini. Namun saya kira kita beristighfar dahulu seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, Halakah Tak Tengok Rogi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billahil alil azim. Alhamdulillah saudara terima kasih kerana masih lagi sudi bersama dengan kami untuk meneruskan pengajian halakah kita pada malam ini membincangkan satu tajuk yang sering kita dengar tapi jarang dibahaskan dalam keadaan begini bersama pula dengan seorang tetamu yang bukan alang kepala mursyid kita Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri membahaskan tajuk makhluk bidadari. Satu kisah yang sering kita dengar, kisah Bilal bin Rabah, kisah para sahabat Nabi yang berjuang, bidadari turun, macam-macam. Malam ini kita dapatlah mengenal tentang fizikal akhlak bidadari itu sendiri. Baiklah yang bahagia Mursyid Dr. Zulkifli. Kalau kita nak bincangkan barangkali tajuk bidadari ini seperti yang kita dah sebut, orang lelaki suka, orang perempuan kadang, -kadang tu marah sikitlah sebab tak ada langsung macam untuk dia itu sendiri. Jadi barangkali kita boleh sembang dan bincang malam ini. Kita tak nafii memang beda dari ni comel, lote, cantik, jelita, halus rupa parah, bersih, harum, wangi macam-macamlah segala-galanya yang elok. Tapi bagaimana dengan kaum perempuan, kaum wanita ini? Mereka ni ahli dunia, ahli dunia. Adakah nanti bila dia duduk di surga... Dia akan sama cantik dengan beda dari itu ke ataupun rupa itu jugalah dia dekat sana juga. Ke dia ada sikit, ubah sikit muka dia. Ha, itu nak tanya. Silakan doktor. Terima kasih. Uh, ini pun satu hal yang cukup penting. Kadang-kadang memang di dunia ini beza. Bila di hari akhirat kelak, orang yang masuk syurga beza daripada masuk neraka. Kita kena faham syurga dan negara ni bukan satu benda yang kita kata ibarat ditawarkan masuk hotel ataupun tak dapat di pakej pelancongan dapat atau tak dapat bukan tapi syurga ni memang luar biasa bila Allah bagi kepada orang yang masuk syurga di mana semuanya hebat-hebat belaka. firman Allah taala dalam satu hadis kursi Adatu li ibadiyas salihin ma la aynun ra'at wa la uzunun sami'at wa khatara ala qalbi bashar. Aku sediakan bagi hamba-hambaku yang saleh apa yang tak pernah dilihat oleh mata, tak pernah didengar oleh telinga, tak pernah di apa ni terlintas oleh hati. Hebatnya syurga Allah Subhanahu wa taala ni. Berkenaan dengan bidadari ni, memang dia ni hebat sangat. Tetapi mereka yang masuk syurga, mereka ini lebih hebat daripada itu. Kenapa mereka lebih hebat? Sebab mereka ini diuji di dunia. Dan mereka ini ditaklif. Bila ditaklifkan, selepas daripada mereka masuk syurga, mereka diberi kelebihan, balasan. Orang sana, beda dari ini persediaan untuk ahli syurga. Tapi wanita-wanita ini dapat keistimewaan yang hebat. Tuan-tuan bayangkan Khadijah radhiyallahu anha dalam riwayat yang sahih pernah malaikat Jibril datang bagi tahu kat Rasulullah sallam ya Rasulullah Allah kirim salam kepada Khadijah dan bagi tahu kepadanya Allah sediakan satu istana yang cukup indah dalam syurga. Allah bagi tahu macam itu sebab dia ini wanita yang salihah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri kadang-kadang dia bergurau dengan sahabat-sahabat dia ada perempuan tu tua bagi tahu ya Rasulullah doakanlah saya masuk syurga nabi kata wanita tua tak layak masuk syurga menangis kawan tu menangis nabi kata mari sini kemudian nabi cakap dengan mereka nabi kata hak aku kata tu betul sebab bila wanita masuk syurga dimodify jadi muda habis ha ini hebat Allah sebut inna ansha'nahunna insya'a faj'alnahunna abkara uruban atraba. Macam tadi kita kata nas ni adalah berdasarkan pada bidadari termasuk juga kepada ahli syurga ni. Di mana kami tumbuhkan mereka. Dalam keadaan apa yang disebut dalam keadaan dara. Dalam keadaan atraba. Kalimah atraba ni tir. Maknanya umurnya sebalik. Se, so, Se, se se setara semua lebih kurang 33 tahun. Kenapa tak 20? 20 tu akal sepik sangat. Kenapa tak 40? 40 tu sakit belakang dah. Jadi diambil hak tengah-tengah gagah. Biasanya ini dibahaslah. Ertinya orang tengah semangat, tengah gagah, tengah ni 30-an tu macam tu. Jadi ahli syurga ni umurnya setara sebalah Bahkan kalau ahli negara nak masuk syurga dia tak boleh masuk. Pakai terus masuk begitu. Dia ada syarat dia. Syarat dia dia masuk satu sungai namanya Nahrul Hayah. Yang hitam legang tu jadi putih bersih cantik baru masuk syurga. Dan bila masuk syurga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut kita ini tingginya macamlah seperti Nabi Adam alaihi salam. Maknanya besar zaman dulu. Bukanlah kecil lah. Jadi kedudukan asalnya manusia ini dan usianya usia 30-an 33 ada riwayat kata 30-an ada kata 33 tahun. Ertinya wanita yang masuk syurga ni Allah bagi istimewa yang cukup banyak. Allah bagi pada mereka ni cukup hebat. Sebab itulah kita tengok Sri Kandi Islam. Zaman dahulu wanita-wanita ini dia ni cukup faham dengan sebab itu dia sembahyang kuat ibadat kuat kepada Tuhan yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi pada mereka. Wal mukminuna wal mukminatu ba'duhum awliya ubah. Dan tentang tawaran Tuhan dia bukan pilih macam kita kata lelaki je dapat istimewa tidak. Mana-mana yang beragama, hak baik, faman ya'mal. Mang tu datang sama ada lelaki, perempuan, tua, muda, orang Melayu, orang Cina, orang India, orang Arab atas nama Islam ke betul-betul dia beramal kalau hak baik layak dia masuk syurga. Dan dia akan dapat apa yang dikendaki. Jadi saya syorkan wanita yang paling penting taat pada suami. Sebagaimana dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut yang mafhumnya ialah mana-mana wanita yang taat pada suami yang jaga semayan, yang jaga puasa, dikata pada mereka, masuklah syurga pintu mana yang kamu nak. InsyaAllah. InsyaAllah. MasyaAllah. Bangkali kaum ibu muslimat kita malam ni begitu bersemangat sekali mendengar penjelasan daripada mursyid Ustaz Dr. Zulkifli sebentar tadi. Bahawa banyak sungguh manfaat yang menanti kepada wanita yang salihah. Maknanya puan-puan sekarang, ibu-ibu misalnya umur 60-an, 6 series, 7 series. Nanti masuk surga jadi 3 series. Jadi 30 lebih. Masya Allah. Yang penting syaratnya... ...mesti jaga semayang. Jaga puasa. Jaga suami. Macam boleh? Tak ada can je gayanya. Ya? Jaga semayang. Pertama semayang jaga waktu. Kalau subuh 5.36. Jangan semayang 6.35. Itu tak jaga semayang. Jaga puasa elok-elok. Jaga suami. Makan pakainya. Insya Allah... Seperti hadis tadi disebutkan Boleh masuk surga dari mana-mana pintu Yang ibu-ibu puan-puan suka Ini kelebihan yang tidak ada pada kami Orang lelaki Kami nak masuk surga ada pintu-pintu khas Pintu gerbang utama ada Pintu kedua, pintu satu Semua ada kena tinggal isi sini, isi sini Tapi orang perempuan dia boleh Mana-mana pintu dia boleh masuk Asalkan dia jaga tiga perkara ini tadi Saya nak sambung sikit lagi Doktor ya Kadang-kadang ada orang perempuan bila kita terangkan tentang hal bidadari ni dia tak perasan sebenarnya kita nak suruh dia tu berpegang kepada perangai-perangai bidadari tu jaga diri jaga akhlak bagaimana. Jadi kita nak terangkan malam ni bagaimana orang perempuan itu sendiri. Sebenarnya mereka boleh jadi lebih baik daripada bidadari itu kalau dia ikut cara hak agama kita ajar. Silakan doktor. Ya, saya setuju sangat macam itu. Sebenarnya tuan-tuan wanita ini Allah Subhanahu jadikan macam orang lelaki juga Disebut An-Nisa Syakai Manusia ataupun wanita Wanita ini adalah sedara-sedara kepada lelaki Artinya kalau dia buat baik Dia layak untuk nak dapat Dan kelebihannya dia cukup mudah sebab itu Nabi bagi tiga perkara je. Nabi tak sebut dalam hadis yang saya bacakan tadi. Mahfumnya dia tak suruh zakat. Kenapa? Kerana hak suami dia untuk zakat bagi dia. Ha, dia tak suruh jihad, pergi perang ke apa-apa sebab dia khidmat dia jihad, dia haji dan umrah dan dia pula taat kepada suami dia. Banyak sangat tuan-tuan yang sepatutnya dia kena faham. Jadi wanita yang idea macam ini insya-Allah. Saya teringat satu kisah macam mana orang-orang saleh zaman dahulu, orang-orang wanita yang salihah zaman dahulu. Dia jaga suami dia dengan sebaik mungkin. Bacalah sejarah Khadijah radhiyallahu anha. Apa-apa perkara berlaku pun dia akan bela suami dia. Dia akan kata kat Rasulullah SAW dengan kata-kata yang cukup baik, "Kalla la yukhzika Allahu abada." Tidak sekali-kali Tuhan tak akan perkenakan kamu dengan perkara yang tak baik sebab kamu sifat-sifat yang baik. Ini dia jadi sebaik-baik wanita dia cuba jaga suami dia. Dia cuba bincang suami dia. Dia cuba beri pendapat yang baik dengan suami dia. Dia tak bangkang. Dia akan menyokong suami dia. Dia akan bela suami dia. Dia akan ajak suami dia pergi ke masjid, ke surau. Dia akan insafkan suami dia. Wahai suamiku, makanlah, ambillah, carilah rezeki tapi sedikit jangan cari yang haram. Kami boleh sabar dengan lapar. Tapi kami tak boleh sabar dengan bara api negara. Itu orang baik. Dia tengok suami dia mampu kadar mana. Tak apa. Kalau boleh kita ada juga sifat nak wakaf. Ada harta banyak sikit. Ha, kita nak wakaf lah sekali bang. Apa kata ini aset kita untuk akhirat kita. Kita kekalkan macam itu. Bukan mesti sampai beribu-ribu, berjuta-juta. Sepuluh ringgit pun kita boleh wakaf, tunai dan sebagainya. Ini jalan nak menuju ke syurga Allah. Jadi wanita ni sebenarnya hebat. Lebih lagi dia terbiah anak-anak. Kata pepatah Arab, Al-Ummu Madrasatun in adatta adatta syaban tayyib araki Wanita ini, ibu ini, ibarat sekolah yang mana kalau kamu sediakannya dengan sebaik, dia akan menyediakan satu generasi yang hebat. Wanita dia hayung buayang saja, tapi anak dia itu akan jadi anak saleh, salihah yang akan memimpin dunia mengikut acuan yang sebaiknya. Dia boleh buat banyak perkara tuan-tuan. Saya nampak sebenarnya wanita ini mudah untuk menuju ke syurga Allah. Dengan syarat dia lakukan apa yang Allah perintah. Nabi perintah... InsyaAllah... Dia layak masuk syurga Allah... InsyaAllah... InsyaAllah... Mudah-mudahan... Apa yang dibicarakan sebentar tadi... Dapatlah dianugerahkan oleh Allah... Kepada kita semua... Mudah-mudahan... Yang lelaki mendapat bidadari syurga... Yang wanita pula menjadi lebih mulia... Daripada bidadari itu sendiri... Mudah-mudahan nanti ya... Banyak lagi yang kita nak sembang dan bincangkan... Namun ya... Halakah ini masanya tidak banyak... Dan saya ada satu perkara yang nak diwar-warkan ataupun ada satu hebahan pada malam ini. Iaitu Surau Al-Ikhlas di Pangsapuri Sri Raya mempersilakan seluruh warga dan keluarga besar halakah ke satu persembahan istimewa. Kita panggilkan Wayang Pacak. Salah satu acara nak mengadakan sambutan Maulid Rasul yang akan diadakan pada hari esok 23 hari bulan Mac jam 9 malam bertempat di laman ilmu pangsapuri seri raya jalan uk perdana 4 taman uk perdana ampang akan ada satu tazkirah khas disampaikan oleh yang bahagia ustaz hanafi abdul malik dengan satu topik juga menarik iaitu dari seri raya ke makam nabi majlis akan diadakan selepas daripada solat maghrib jemput datang dan boleh bersama-sama menghayati program yang begitu unik ini. Program Wayang Pacar. Ini zaman dulu punya program. Kita hidupkan kembali untuk nak mencari pendekatan cinta kepada Rasul bersempena dengan Maulid Rasul ini. Ini hebahannya. Baik, saya kira kita akan beristighfar dahulu seketika. Nanti kita kembali nanti. Kita akan sambung membincangkan tentang tajuk makhluk beradari ini. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Halakah tak tengok. Rugi. Alhamdulillah, wala ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwata illa billah alazim alhamdulillah saudara terima kasih kerana masih lagi setia dengan kami ke hujung pertemuan kita pada malam ini sedar ataupun tidak kita sudah pun hampir mendarat program kita ini membincangkan tajuk yang begitu menarik tak sedar masa berjalan iaitu makhluk bidadari audien kita di sini pun ramai dah begitu teruja sekali nak bertemu dengan bidadari bidadara ini tak begitu dah kurang sabar lagi ya? nak bertemu. Sabar, sabar dulu. Nanti kita akan bertemu satu lagi insya-Allah. Baik, Dr. Bangkalis, adat kita di halaqah ini seperti biasa sebelum kita berpisah sedikit kata-kata nasihat ataupun kita panggil sebagai pelan tindakan. Apa yang perlu kita buat untuk dapat anugerah ini silakan. Uh, terima kasih. Yang pertama sekali saya sambung sikit saja bidadari ini Allah jadi memang luar biasa. Azwajum mutahharah isteri-isteri yang disucikan. Mengikut kebanyakan ulama menyatakan dia tak ada dosa, perangai tak baik tak ada. Kecuali mujahid beri pendapat dengan mana selamat daripada haid, kodok hajat, buang air besar, air kecil, Berhingu, meludah sebagainya. Itu selamat beda dari ni. Haid, nifas tak ada. Baik. Antara perlahan tindakan yang paling pertama sekali ialah kita mesti kena basmi dosa kita kita jangan buat dosa tapi kita cuba buat perkara taat pada Tuhan. Kita ada matlamat, matlamat nak masuk syurga. Kita doa kat Tuhan, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah ya Tuhan kami, kami minta kepada kamu keredaan kamu dan syurga. Jadi nak dapat syurga ni lelaki kena baik, perempuan kena baik. Dua-dua kena baik. Kita bina rumah kita baiti jannati, rumahku syurgaku. Kita kerja, sahabat kita sama kita, ketua kita kita hormat, orang bawah kita kita kasih, maka kita cuba jalinkan hubungan sebaik mungkin. Kita jaga adab-adab, kita taat pada Tuhan. Kita ingat duduk perkara sebenar kita, mestilah kita nak dapat mardatillah insya-Allah. Baik, terima kasih. Ustaz Azmi, yeah. bagaimana nak dibedar-dari ataupun tidak? Ke ada yeah. dari garang sikit di rumah kita uh, tak berapa berani. <laughs> Naklah. Nak Tapi kadang-kadang kita nak. Orang tanya nak payah, nak. Tapi duduk macam itulah. Nak, nak. Jadi dalam, saya nak ambil sikit dalam surah Ali Imran. Antara perkara yang disebut bagaimana cara kita nak dapat syurga. Seterusnya dapat beda dari antaranya orang yang sabar junjung perintah Allah. Benar perkataan dan hatinya. Sentiasa taat perintah Allah. Infak fi sabilillah bermula Jumaat minggu depan tabung Jumaat RM10 tak main dah RM1 pasal nak bidadari barangkali lah RM10 tu sikitlah boleh banyak lagi dan orang yang senantiasa istighfar astagfirullah astagfirullah mohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan boleh uh, tengok lebih lanjut dalam surah ali imran insyaallah ayat 15 dan 16 wallahu alam jazakallah balikkan tidur luar lah nak bidadari sangat ya dari di rumah sedang menanti tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian begitulah sembang-sembang kita pada malam ini membincangkan tentang tajuk makhluk dari. Indah dipandang mata Rindu tak karuan Cinta tak kontang Kasih wangi setaman Bidadari syurga idaman Mudah-mudahan kita dijadikan Allah sebagai golongan orang yang dapat merasa dan melihat nikmat ini mudah-mudahan di syurga nanti dan puan-puan ibu-ibu dan juga isteri-isteri kita juga akan menjadi bidadari-bidadari kita di syurga nanti kelak. Begitulah perbincangan tentang tajuk kita pada malam ini. Sekali lagi kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada mursyid kita, tetamu kita Al-Fadhil Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri